Hai semua, hari ni kita nak buat mibor ala IKEA. Kita guna daging kisar, bawang Holland, sebut roti, bawang putih, daun parsley, nutmeg powder, black pepper powder, garam dan telur. Gaul bagi rata dan sebati, bulat-bulatkan dan letak dulu dalam peti ais biar dia keras dan shape dia tak pecah. Dan panaskan butter dan minyak, masukkan meatball, goringlah bagi garing dan masak sebati. Angkat letak tepi dulu, guna pan yang sama. Cairkan butter. Kacau sentiasa, masukkan tepung gandum. Kacau lagi, masukkan air, masukkan cube ayam atau daging, masukkan cooking cream. Kena kacau sentiasa tau, masukkan kicap cair, sos Worcestershire, kacau bagi rata biar dia melegak-legak. Dah pekat kuah, masukkan meatball dan taburkan daun parsley. Dah siap, dah boleh makan. Ha, mesti korang tengok kan honeycomb pan yang I guna untuk masak ni. Boleh beli daripada PS Zuhana. Kuah.